di sini. Oh, Fawad, oh Fawad dah ke? Dah ada ke orang? Ah, dia still, asal dia still putih. Tapi muka muka sama dengan yang keruk. Muka sama. Tapi kita semua muka sama. Fawad yeah, ketua. Ikut. Okay, jom korang-korang. Jom. Kulit hitam. Hitam ke mana? Kulit putih ke mana? Alright. Eh, Fakri mana? Ini. Tak nampak mana? Hitam. Memang tak nampak. Oh, betul. Tak. Awi akan masuk yang ni tadi. Jangan. Okay, jom masuk. Awi. Eh, lo pernah pergi tanda siap tau. Tak. Jom. Nyum. Ni macam dah pernah main je. Ya ke? Ni lah orang kira Fawaz tu dulu. Apa yang korang lag? Mana? Nak main dengan Fawaz? Oh yeah. Tapi tak sampai lah sebab kita dah takut. Wuih, merah-merah. Ayo lag. Wih, Awi. Ya? Mayat hitam. Kau tengok ni. Itu lah ada. Tapi macam lag lah, macam Awi nampak macam hitam dia, lagi. Macam tak, macam Awi nampak bintang-bintang. Tak tahu ni apa. Oh tu. Eh, ni siapa? Oh ni. Dah Awi dah nampak Fakri. Fawaz mana? Fawaz hilang. Sekejap. Awi turun sekejap, tengok. Weh, boleh lari ke Fawaz kat atas? Ke Fawaz kat atas? Mana Fawaz? Fawaz kat bawah ni? Tu. Kejut. Tu ni. Tunggu. Pijak pocong ni. Pijak pocong. Cibuk sihir kat sini. Tak elok, jangan main. Ini hantu orang Kristian. Hello. Macam waktu kita main hantu. Ya tak, boleh keluar kan? Awal pakai keluar lah. Jangan buka lagi. Okay. Kita suruh Awi buka. Aku. Lagi dia jap. Pintu pertama. Cik nak buka. Lumai. Jom masuk. Pintu ni je boleh buka. Lumai. Jalan semua pintu tipu. Wah, satu je. Jom. Hijau. Lalu tepi. Hui, apa benda ni? Sakit. Ini dia, ni sakit. Tak boleh. Kenapa? Fawaz. Tak boleh ni, sakit lah. Fawaz mana? Sekejap, macam tu Fawaz boleh lepas. Oh, dia... Tak, Fawaz dah lepas. Tahu. Jangan pijak air tu. Naik atas ni. Tapi tu lagi, dia lagi selamat. Let's go. Sekejap. Tapi kat kita lah waktu tu main, ada hantu ni. Tadi ada hantu tu lah. Hantu. Itu bukan. Ada burung. Hantu tu macam pelik. Ada burung. Burung mana? Mana? Ada burung. Burung gagak ke ni? Dia patuh-patuh. Hai. Burung ni dia tak ada mati. Kita bagi... Kamu dah salat Jumaat. Kita bagi... Dah salat Jumaat. Bagi nama dia Muhammad. Okay, Muhammad. Okay, bye-bye Muhammad. Kita gerak dulu. Dia menggelak lu. Ya? Jadi. Eh, kecil tak boleh. Masuk almari. Pasal. Biar. Hehehe. Kita biar terbuka almari. Kadang-kadang, waktu nak main tu, ada hantu tu, kita orang masuk almari, baru selamat. Tadi tu ada hantu tu yang macam monster pelik. Itu hantu tu dia tak bunuh kita kalau dia bunuh kita. Kalau dia kata lain lah.
Ini kenapa? Ini kenapa tangga je ni? Penat aku. Itulah. Eh, tu sampah. Siapa yang buat sampah macam tu ni? Eh, besi rom. Rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia. Ni rumah aku. Rakyat Malaysia. Eh, boleh ke? Buat sampah macam mana? Oi. Oi, oi. Oi. Aku cuba crouch lagi. Abi makan tempat tu. Ya. Tolong, tunggu. Eh, burung dekat lagi. Eh, Muhammad. Muhammad, eh, burung. Muhammad. Apa kau kasi Muhammad? Eh, sebelum kita main, baca bismillah. Oh, ah, betul. Bismillah. Jom. Baca ayat terkursi dulu. Okey. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ma'a wa'dhum ma fil ardh. Yo, ada sampah kat sini. Berapa banyak tangga ni macam? Banyak sangat ni. Kita macam infinity tangga. Itulah. Ni tangga tak ada penghujung macam pelik. Okay, kalau dia lah hantu ni. Ada burung. Masa tu ada lift elevator dan yang ni. Yang ni apa? Scary elevator ni scary apa ni? Tangga. Scary stairs. Ha. Scary stairs. Elevator dah. Ah, ni sekarang scary stairs macam tadi. Wih. Dah kan. Dia buka. Dia ada pintu ah. Oh. Dia buka. Eh, tiba-tiba pintu tu tutup. Kau. Okay. Oh, wih, masuk wih. Power. Eh, fast. Ha? Masuk wih. Power cepat. Tutup pintu. Dari. Okey. Wih, apa tu? Ada benda. Wih, tu. Thomas berani. Ada apa? Tak nampak apa? Tak. Tadi dia macam ada tengkorak. Aku tak nampak langsung ada apa. Ada tak sebab tadi, tak tadi ni. Fawaz pergi berdiri kat tengkorak tu. Memang tak nampak. Itu ada lagi ke? Ada lagi weh. Tu. Wih, dia makin dekat. Itu ni, tu depan. Depan weh. Wow. Sama sah. Masa dia naik balik. Eh, keluar. Masuk. Tak apa. Jom. Kita berani. Kita ada Allah. Kita ada Allah. Tak adalah. Pakai lama makin seram. Bergegak. Muhammad, kita datang. Mesti mencari Muhammad lagi. Mana Muhammad? Tadi jumpa dua kali. Tu Fakri dengar Muhammad. Tahu. Dengar dari bawah tadi. Ni macam dah ulang-ulang je ni. Macam tak ada penghujung je. Kan ni bedrooms. Bedrooms tangga. Betul. Ni misi mencari penghujung. Penghujung. Ah, tu Muhammad. Muhammad. Omar Robert. Muhammad Robert. Jom. Teruskan. Hai Muhammad. Jom. Mana? Ada orang belakang. Wih. Tu. Mana? Ih. Apa benda tu? Hantu eh. Kejut awe benda tu. Wei, dikejar. Dikejar. Wei. Lari. Lari. Nak pergi. Wei, dikat dakan rumah. Kat bagi siapa ni? Fawaz. Kenapa Fawaz? Lama. Jaga. Aduh.
pula benda ni. Kawas. Ui, panjang lah tadi. Kau tak boleh. Kau ada buk. Ui, stop kejar aku. Ui. Ui. Ada benda, ada benda depan tu. Tapi kalau ada. Aman dia. Dia pakai lag. Tu, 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 tu. Nampak tak? Ada benda. Oh, okay. Jom, jom, jom. Tu nampak ada benda tu. Pakai. Tu tahu ada benda. Apa benda tu? Hantu tu lah. Macam dia. Weh, dia kejar kita. Okay, kenapa dia macam haiwan? Okay. Dah, kenapa dia tak gerak? Bak kot. Kita kena lari. Okay. Apa? Jadi... Eh, dia hilang. Hilang. Hilang? Hilang. Tiba hilang. Lepas sini. Weh, tangga dia panjang lah. Tempat dia panjang lah. Ha. Weh, ada lagi. Weh, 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 weh. Dia paling jangan main muka tu. Apa kali dah kita jumpa. Apa ni makin lama makin panjang lah tangga ni. Bukan tangga, dorong. Asal we kau. Abi, abi, abi lagi. Nampak awi, oh awi lag tadi awi nak kata. Ah, tahu tahu nampak. Awi tak ada tempat lain dah. Bismillah. Bismillah. Terbaba, terbaba. Masuk, masuk. Waduh, waduh. Kemudian. Bi, bi, buka lagi tu. Woi. Buka, awi. Kenapa apa pintu dia? Ada benda lah atas tu. Awi. Woi. Ada benda. Dia tepuk tangan dah hilang. Bukan, bukan. Dia bukan tepuk tangan. Dia bukan tepuk tangan. Wah, apa ni? Ada kuih? Fawaz. Ada kuih ni. Alamak. Tapi ada pintu sini. Woi. Ni ni. Masuk pintu. Buka pintu, buka pintu. Buka pintu, buka pintu. Sorang je buka pintu. Sorang je. Sorang je. Dia prank kita. Sorang je buka pintu. Sorang wey. Atu. Oh, ada kod. 4108. Jom, jom, jom. Kita datang kat sini sebab kita dapatkan kod je kat bilik ni. 108. Let's go. Bilik hantu. Bilik hantu. Episode mana? Episod seterusnya. Episod ke 100. Awi, kenapa? Upstairs. Den, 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 jom joget. Di sini. Awi, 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 awi joget, awi. Joget. Ha? Ah, okay. Itu joget kerang. Wih, awi. Aduh. Diam. Asal we pandang Fatih macam tu. Ha? Kenapa? Muka seram ke? Tak, tak, kelakar. Oh ya, wish, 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 wish. Tunggu main. Okay, awi. Dia je tu. Awi, belakang awi ada sepeda. Kau ujur aku. Sampah ni. Oh, sampah. Halo. Burung gagak mati. Eh, burung gagak. Mana Muhammad? Burung. Amin. Ni rumah. Sampah. Rumah kita. Rumah ya, kita. Ya, ada benda atas. Korang. Ya, benda tu. Kenapa? Oh, crouch, crouch, crouch. Oh, run. Eh, eh. This. Weh, ada bantu, weh. Ya Allah. Ha? Itu yang Awi kata tepuk tangan tadi. Mana? Dia buat apa ni? Dia jilat jari dia. Oh. Wait, wait, wait. Lari, lari, wait. Lari. Kerak, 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 kerak. Lari, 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 lari. Oh, ikas. Wait, wait, wait. Kedah, kedah. Selamat. Ih, Lukman ni terkejut. Tadi je tak kejar kita. Sekejap. Je, korang boleh. Tak apa, dia dah hilang. Jom. Jom. Lukman, jom, Lukman. Tadi Awi jadi sentuh. Awi, Awi sepelik jadi. Tak. Tak,
tadi Lukman ingatkan dia terskai. Lepas tu Lukman pergi lah. Pung dia kejar. Okay, jom. Kejap. Ada lagi. Ada kot lagi. Alamak. Oi, buka lah pintu. Buka pintu. Oh, sana. Masuk. Ya. Eh, kod dia samalah. Oh. Oh, Wee. Kenapa Wee crouch saja? Hello, hantu. Tapi saya pergi kat situ. Pasti infinity je tangga ni. Dan. Wuhu. Ada benda. Bakri jatuh. Bakri. Bakri. Bakri kat mana? No, Bakri mati. Bakri mati. Ha. Alam. Aduh. Aki? Cepat ni.